Okay, isu bila request return refund kat Shopee. Okay, gambar, video semua, size semua kecil, tak ada masalah. Tapi tak boleh, bila tekan submit, keluar error. Sorry, an error has occurred. Okay, saya ada contact Shopee Chat Live. Okay, dia suggest clear catch. Lepas tu delete item dalam card. Lepas tu tutup, buka balik Shopee app. Kalau masalah tak selesai, uninstall dan reinstall Shopee app. Okay, first kali saya try clear catch dulu. Okay, klik catch. Cara dia pergi dekat account setting, dekat mini ni, account setting. Lepas tu pergi about, lepas tu klik clear catch. Okay, lepas tu tutup Shopee app, buka balik, still sama, ada error bila nak submit request return refund. Kemudian saya cuba cara yang kedua, pergi dekat card ni, lepas tu delete lah. Sebelum ni saya ada dekat 100 item dalam card, saya delete separuh. Lepas tu saya try balik. Okay, lepas saya try balik ni, error ni dah tak ada, dah boleh submit return refund. Okay, untuk case saya ni, punca dia barang dalam card ni terlalu banyak, kena delete sikit. Okay, itu saja. Thank you.